kembali ke Tuna Strong So hari ni focus up di bucket process. So kita akan tengok slice-slice apa yang korang jarang buat. Let's go. Which is compound movement. So dia kira movement yang besar. So close grip bench press ni bagus untuk korang yang nak improve korang punya bench press. Exercise ni fokus mainly pada tricep. Bagi tricep. Right? Okay, warm up. Okay, next game kita fokus pada bicep. Tapi kita guna bar 15kg. Campur 5. Jadi kita guna, kita dah dapat line ni. Kita ambil tapak tangan, letak atas line dulu. Okay, this is killer exercise for bicep. So this is a good exercise untuk korang build korang punya bicep.
Alright, back to tricep after killer bicep curl tadi kita buat, which is called apa tadi? Tricep overhead extension machine. Using rope variation. Alright, tricep like this. Yeah, yeah boy. So kena buat banyak overhead lah. Yeah. Okay. Berapa kg tu? 30. So yang ni basically di focus more dekat back head of your tricep. Back head which is yang ni lah. Dia ada dua, tricep tepi dan tricep belakang. If korang nak tricep besar, bukan shaping, maknanya back head ni. Macam mana bro? Lagi kata kan? Lagi pressure lah dekat basic bicep muscle. Bila korang tahan weight kat sini, basically korang tahan tarikan gravity tau. Korang tahan bawah tau. So, bila tahan kat sini, okay, pressure dekat bicep korang lebih. Alright, ni yang Pidok buat ni seated hammer curl. Seated hammer curl eh. Alright, mesti fokus dekat forearm dengan wrist. Kita nak train dua benda, wrist dengan forearm. Jadi korang duduk, siku korang fix. Bila dah tetap dekat bench ni, tu korang boleh control. Satu ni, rate tak naik, weight naik.
ukur lilin 15 inci lah. 15 inci kira okay lah. Alright, so sekarang next game kita ialah barbell overhead tricep using the easy bar. Nak main game ni at least kena ada korang. Korang yang nak cap cheating tu kau. Weh, kau asal cheating. Minum air. Weh. Ini yang macam aku. Tak ada supplement sure. Tak payah daging kan? Sayur. Tak payah protein. Tak payah daging pun boleh besar. Ya. Boleh je. Kau nak tak? Kau usually macam tu lah kita orang manipulate dengan kita orang punya training kan. Kita orang punya training bukan same pattern tau. Kita orang pergi gym, tak kisahlah main tangan ke, main kaki ke. Memang kita orang main lain-lain punya game. Every week lah, kita orang tukar-tukar. Macam tu lah cara kita orang train. Macam mana up kau? Koyak? Benda baru lah belajar daripada Aikal ni. Agak sakit juga, benda baru. One thing yang aku suka lah bukan orang sehari belajar benda baru kan. So every time kau main arm, benda apa yang kau rasa bila kau buat tu macam one of your favourite lah, macam kau suka gila buat benda tu? Pasal apa? Bicep curl ke? One of the exercise yang aku suka tadi, training tadi is bicep curl yang variation dumbbell tadi tu, yang kau kena tahan kat tengah. Kita memang bagi aku itu efektif sangat untuk build kau punya bicep rather than just macam bicep curl biasa kan. So why not korang tukar korang punya pattern and tengok macam mana muscle korang build. Confirm lain. Setuju tak setuju? Aduh, anti social pula dia ni. Tak supportive lah. Tak Oh, okay. Ada alasan tu. Okay lah. Okay, next favorite aku barbell easy bar tadi yang extension overhead. Overhead extension guna easy bar. Itu memang rasa gila. Dua exercise tu memang favorite aku lah. For favorite exercise kau yang tadi. Overhead. Yang pakai barbell tadi tu. Okay, so basically sama lah. So same thing lah, dua orang kan? Kenapa kau tak cakap sama dengan aku je? Sama eh, kenapa aku tak. Same thing lah, basically dia orang dua ni memang suka training. Training sama yang tadi lah. Basically kita orang kategori weight class yang lebih kurang je. Yo doh, dia ni naik saya berat dia bapak lah. Aku 72, dia orang 70, tak jauh beza pun. Dia semua naik, strength naik, berat naik, arm size naik. Aku jadi dengan aku pun beza berapa lah, tak ada beza kan, sama size. Almost sama. Cuma dia lagi gempak lah sebab dia ni kan naik. Strength yang pegang kamera tu. Tak nak cakap banyak. Ni itu dia kuat yang kat belakang tu. Tapi tak apalah. Dalam banyak tadi favorite kau. Barbaker. Oh, barbaker. Aku tak apa suka machine ke apa. Bila kita main machine berat, kita punya position nak target masa tu memang lari. Betul. Untuk bila bicep kita main berat, guna machine. Kita automatic shoulder ni elbow kita kena. Secret dia jugalah mi goreng. Ayam goreng sampai mi goreng. So, ayam lebih guys, timun tak makan. Makan juga. Ni
First time dalam hidup makan, biasa makan sayur. Tak, dia memang vegetarian. Dia memang literally vegetarian. Kau nak dapat am sini, sayur je. Daging-daging pun tak payah. Ayam tak payah. Biasanya kalau pindut, order mi goreng, mi dia tak makan. Dia makan timun je. Kau memang pure herbivore lah, herbivore. Memang makan sayur je. Jarang macam susah jangan ikut-ikut. It's all a joke. Okay guys, ini je video for this fitness vlog. Basically aku bukan tak nak buat video. Student satu. And then, bukannya pro editor or videographer or and all that. Sebab pakai basically handphone aku and laptop aku yang tak apa nak laju tu. Nak edit tu takes time, so. And then benda ni bukan profession aku. This is buat for fun je. So kalau korang minat, korang tengok. Itu je, aku tak rasa lah kan. Aku pun tak ada dah nak kejar macam video kan. 2,500 subscriber. Weh tak ada, lompat sikit lah subscriber. Buat main-main lah sikit lagi. Basically Hobi basically video punya fitness lagi banyak lah. Kalau better korang go to channel dia lah. Dia punya video lagi banyak. Sekarang muka aku banyak juga kat vlog dia. Kau tengok lah video dia je. Kau buka vlog dia, muka aku juga. Kau jangan risau, kau tengok je vlog dia. Banyak. Tapi bahasa Inggeris lah. Sebab dia fokus semua untuk audience one. Sebab aku just buat for fun je kan. Tapi for watching, so kita nak makan dulu, nak makan sayur je. Ya, yeah, thank you, assalamualaikum. Okay, bismillah.